minta sangat-sangat kepada menteri tadi supaya tolonglah penuhi hajat dan harapan rakyat supaya mereka dibenarkan keluar bukan setakat RM1,000 tetapi maksimum RM10,000. Yang ini menteri bagi jaminan untuk berbincang dengan pihak KWSP dalam masa terdekat. Itu jaminan dia. Yang terpaksa mereka keluar sekarang tak mampu nak bayar sewa. Ini adalah realiti yang ada dekat bawah ini. Saya sebutkan kepada menteri tadi dan menteri perbetulkan, dia kata tolong beritahu. Ini saya nak beritahu. Kan? Sebenarnya menteri dia kata okey, kerajaan kewangan, Kementerian Kewangan dah setuju kan bahawa bukan kita akses akaun dua semata-mata. Dia combine akaun 1 dan akaun 2. Maknanya berapa jumlah dalam akaun 1 dan akaun 2 itulah yang akan dinilai, yang akan diberikan apa kebenaran untuk dikeluarkan wang ini. Maknanya itu antara plus point yang rakyat, perjuangan rakyat berjaya bahawa kerajaan bersedia untuk combinekan akaun 1 dan akaun 2. Hari itu kan ramai yang bagi feedback dan kita sebut dalam kita punya tuntutan kan, jangan hadkan hanya kepada akaun 2 kan, sebab bila kerajaan sebut baru-baru ni dia kata habiskan akaun 2, KWSP kata akaun 2 baru pergi kepada akaun 1, padahal akaun 2 ni dah macam-macam komitmen, apa baki yang ada dalam akaun 2 tidak sebesar akaun 1. Tetapi apa yang diberikan jaminan oleh menteri tadi, akaun 1 dengan 2 ini di combine ataupun di disekalikan dalam menentukan berapa kelayakan untuk dikeluarkan. Cuma saya minta sangat-sangat kepada menteri tadi supaya tolonglah penuhi hajat dan harapan rakyat supaya mereka dibenarkan keluar bukan setakat RM1,000 tetapi maksimum RM10,000. Yang ini menteri bagi jaminan untuk berbincang dengan pihak KWSP dalam masa terdekat. Itu jaminan dia. Subscribe dan tekan loceng di bawah.